Bang, berapa lama kerja sini bang? Dah lama lah. Aku dah 3 tahun dah kerja sini. Tapi Wih. tu lah, gaji dia sial kadang-kadang. Eh, tapi hati-hati tau, kat hutan ni ada giant tu. Dia Jain. blend dengan pokok. Dia blend dengan pokok. Abang percaya benda-benda mistik ni tu, Jong? Kau cakap macam tu. Sekejap dia dah jumpa, kau tahu nyesel. So Ijad, how's your first day, bro? Saya rasa saya boleh adapt kepada pekerjaan baru ni. Let's go. Kau sama satu kalau boleh. Ada berapa dah? 115. 115. Okey. Berapa? Lagi RM15. Asal kuota sikit. Ajak aku tunggu ni. Sebab first day, ni first day. First job. First our first. Dia yeah, dia makin lama makin tinggi. Eh, ada progress sikit lagi. Tu ada kuota. Ada yeah. Tapi contoh kalau kau mati start balik. Tu. Tu ada kuota. Dia macam kalau kau masih OD zombie. Ah macam tu lah. So kalau terlebih kuota pun extra untuk kita lah. Kita kena give out doh. Kau suka hidup paling babi dah. Hidupkan kau punya map. Hidupkan walkie-talkie kau waktu dalam dungeon. Okay? Dah masuk dungeon. Okay, bye-bye. Terus sini. To the right. Wih. Macam dam. Apa beza atas dengan bawah? Sama je. Dia buat macam? Going in. Eh, sorry. Going in. Depan. Okay. Yang itu lock. So, tak ada macam tu. Aku ada kunci. Eh, kejap. Ijam nak try buka. Oi, terkejut aku. Oi. Babi rugi. Tak ada. Too late. Okay, kiri. Jalan je. Ada barang. Alright. Banyak bodoh. Eh. Beli lampu? Alamak. Beli lampu belayu? Apa dia? Tu lampu. Jangan. Ada seorang lagi. Oh, maaf lah. Belum. Ajar kita angkat sebelah. Ah, kita memang nampak banyak barang ni, cuma tengah sorting je. Jom. Aku tak ada walkie-talkie tau. Tak, kau dengar tapi kau tak tekan ni. Kejap, aku kena. Balik kiri ke kanan? Nak balik ke? Balik. Okay. Sebab lampu tu yang trap still. Okay. Monster, bro. Hebat doh. Hebat doh kau. Bang, saya dah dengar walkie-talkie bang. Sorry. Sekejap. Now what? Alright. Ah, sambung nyanyi jam. Tak ada apa-apa lah. So, kita explore. Oops. Nevermind. Alright. It's foggy. Di ke bawah. Come on. Oh, fire exit. Aku dah full hand baby. Dia keluar ya? Aku tak boleh angkat. Aku boleh angkat satu je. Keluar. Nah, explore lah jom. We are out. Asal bergema siap. Yeah. Ni macam dalam gua kan. How in there?
Oh, boleh eh. Hex. Aduh. Hey, look at this. Good hour, good hour. Dah? Jauh lah. Dah? Dah. Ada dua raksasa tu tadi kalau stay. Ye. Yeah. Ye. Ha. 116 ha. Tadi kan. Eh, dah lebih kan? Eh. Hey. Dah pergi. Dia nak berapa? Dia nak berapa? 130. Oh, okey lebih-lebih. 130. Hmm, dah lebih-lebih ni. Kira. Ni 112. 165. Josh, bawa tu naik. Pergi jauh lagi, jauh lagi. Ni siapa? Ha, Josh. 112. Ni bawah 112. 112. Mami ni. Satu lagi, satu lagi bot. Okey, dah. Pick up, pick up. Pick up je. Tekan E eh. Tekan E, ha. Lari tau, lari dari situ tau. Lepas kau dah ding. Kenapa? Lari. Buka Shopee eh bang? Ya yeah, tu, Shopee satu. Shopee. Apa yang pergi bang? Sorry, aku hantar ambil barang. Oh, dia dah nyepi. Why don't you? Aku tak tengok apa yang boleh beli. Ambil eh. Ambil. Apa ni? Ada apa dah? Ya. Ada apa aku takut. Allah. What in the world? Ada barang kat bawah ni. Macam ha ni. Lock. Oh. Hey. Mana cik? So apa jadi kalau terjatuh ni? Mati lah. Mati. Dah ambil dah, ambil dah. Semua? Semua. Shovel dengan ada satu lagi. Slide. Ha, dua cik je kan? Ha. Dah. Dah, okay. Snitch. Dah. Go moon. Jap. Bye bye. Kom check. Sekali nampak ni babi lah. Oi, oi, jangan lupa buka tuan tu dalam dungeon je. Mati bateri tu. Go ikut dia orang. Before you lose them bro. Belakang. Aku rasa aku dah sesat pun. Hey, tunggu hijab bodoh. Dia tak tahu jalan bang. Barang saya budak intern lah. Aduh, dah intern ni lembab lah. Don't slow us down. Kapal parking tu balik. Kaki duk jet tadi monster lagi. Come check. Semua salah Fakri. Dia kata tadi good luck lah insurance lah. Ambil kau awal-awal. Babi je Josh.
Lucky tu Ijat tak jumpa monster lah. Ambil kau. Okay, awal mati Ijat. Welcome back. Info too late. Tak nampak bodoh kau masuk. Okay, aku tak nampak benda tu. Nampak gila kau. Aku nampak tapi aku macam, oh, ni apa benda ni? Aku pergi dekat lah. Lepas tu aku cakap turret. Oh turret. Bapak foggy siap. Eh tunggu aiskrim terang. Ambil walkie-talkie. Eh oh, ada monster, ada monster. Belak, belak. Ni ni keluar, tu keluar. Bukan eh? Mana? Bukan, bukan. Mana? Ni apa benda ni? Yang tu keluar. Tu pokok, tu pokok. Oh ya? Bukan, bukan, bukan. What the fucking? Ya, kita kat negara apa ni? Experimentation. Depan dia, depannya. Eh, pergi cari pergi cari ice. Aku tangan kosong ni, aku tangan kosong ni. Tak, tak. Aku dah order satu. Nanti dia turun, nanti dia turun. Ya, ambil, ambil. Okey. Tunggu ice cream truck tu turun. Go guys. Jom. Aku ada di sana. Turun dah. Tak ada bunyi. Go search for it, boys. Ini. Ya, dah. Jom ni, jom. Ah, ni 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 ni. Jadi ni. Kita masuk straight eh. Jom, jom. Straight you hit the wall. Kanan. Straight kanan lepas tu jumpa tangga. Bapak foggy tu tak pernah dia macam ni. Tak harap dalam tak foggy lah, harap. Kalau kat dalam foggy kat bodoh lah sel. What can we do, man? Belah kiri tu, pada bilik tau. Kiri, kiri tu pasang. Kejap, kejap, kejap. Aku lost dia orang. Woi! Woi! Aku tak ambil. Let's go. Dia, kau. Kau. Kejap, kejap. Tengah tunggu jam. Eh, ni kita orang pusing ni. Kita dah pindah dah. Dah. Ah, kita balik dulu, kita balik dulu. Tangan tangan full masing-masing. Jom. Eh, at least ambil satu item, at least cari satu item tak nak. Sebab tangan aku kosong. Monster, monster on the way. Dekat betul dekat depan. Hey. Where's my torchlight? Ni. Okay, tak apa aku carry. Aku dengar eh. Ada monster. Siapa ada weapon? Go, Jimmy Josh. Yes, 2 minit. Nice, Josh. Good job. Situation under control. Ambil balik item yang kau pilih hari, okay? Tengah mahal ni lah. Baru kedua, hari kedua. Baru kuota kedua, 200. Kau main hijab? Dengan main hijab kan? Hijab tadi kan? Dia belum arti. First day macam, oh lucky dua hijab tak jumpa monster. Sekali yang kali ketiga tu, dia masuk je nanjen, kena turun babi. Baru masuk babi. Oi apa ni? Brrrr. Ikut dia orang ah. Bu. What is this? The wow. Bang, tu matahari ke bulan bang? Tu jua tu. Matahari yang telah dikaburi. Kiri. Mana? Kanan tu sini. Dipen.
Fuck. Apa ni? Monster apa? Monster apa? Deathman, Deathman, Deathman. Oh ya, yeah. Okey, okey, dah lah. Jinter lah, jinter lah, jinter lah, jinter lah. Pak Yazid mana? Bawah tadi eh? Pak Yazid bawah tu, kita ambil orang kat bawah tu. Okay. Terkejut si aku pusing-pusing. Nasibnya dia tak bunuh kau bodoh? Tak, dia tengah berhati. Macam mana naik? Sini, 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 sini. Babi, shortcut. Pasal? Tolong. Babi struggle. Tolong. Dah, bye. Bye bro. Dah cukup kan? Boleh naik lah. Duit kita banyak gila bodoh. We rich boys. We rich. The richest bitches ever. The fucking rich bitches. We are the richest bitches. Richest bitches. Wah wah. Aku tu. Oi, yep. Alright. Yep. Alright. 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 Shift left. Teleportation tu. Buat apa beli benda ni babi? Itu kalau ada anjing bodoh. Oh iya ke? Yelah. Dia datang kat kapal list of korang tu. Tu lah aku letak sini Josh. Walkie talkie. Tak cukup pun nak beli teleporter. Teleporter mahal mahal. Start unit eh. Stop it, stop it, stop it. Stun grenade aku beli satu. Pergi ambil. Pergi ambil, pergi ambil. Stun grenade. Pergi ambil stun grenade. Mana korang dapat stop sign tu? Daripada dalam tadi. Eh, dengar kalau dia jauh. Dengar? Buat dia kat luar ni. Inception, Inception bunyi. Jangan baling, oh, dia boleh guna sekali. God damn it. Oh. Ya, jom. Oh, sangat confusion ni. Satu boleh bercakap, satu lagi buat blind. Kenapa kunci ke tepi? Kunci. Jangan baling orang tangga ni. Kalau dia boleh pakai sekali je, okey. Okay, don't be stupid like Josh. Pakai dia sini eh. Eh, jangan. Oh. Jangan baling, tolong jangan baling. Dah eh. Cam kau buat apa? Doi jam. What the fuck is he doing? Realistic sih bunyi keyboard dia pun keluar sekali. We need to work, bro. Bro, we need to work, bro. Bro, bro, bro. Pukul eh. Sabar, aku tengah tengok. Ada toilet babi. Yeah, ha. Dalam pergi insurance eh. Ada healing, ada something you healing tak? Nanti kalau kita injek, kita boleh balik kapal. Ada TZP, TZP inhalant tu lah yang aku cakap. Oh, tu je kena heal, untuk heal. Ye. Yeah. Beli je kan, just in case. Tak payah. Tak. Mati kan Josh? Payah. Kau semua. Go survive. Mati kau. Charge, charge apa yang patut geng. Tangan grenade dah ambil kan? Tak. Siapa yang belakang grenade? Oh, tak ada. Ni, ada kat bawah. Ada hai. Ambil. Stupid B. Step on the B. The B stop. Mandal step on the B. Kalau main dua orang mesti suji nak mampus kan. Babi just dekat depan babi. Ini kau kena amalkan tekan right click.
tahu tapi kadang aku terlupa. Macam tadi lah, aku tak right click, aku tengok dekat-dekat. Ya yeah, tu. Cakap ni apa ni? Oh, ah, mana ni? Mana ni tu? Bodoh apa singan. Okay, straight dia. Eh, ada turret, turret, turret. Mana? Tu atas ni. Okay, kejap. Oh. Lari-lari tau. Okay. Ready eh, kena lari eh. Eh, belum, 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 belum. Go. Ini ada item. Ada satu item. Kena pilih yang satu lagi item. Kena penuh dah? Strip. Kena penuh tau guys? Hmm? Kena penuh dah? Tunggu turret tu. Aku turret pusing. Ah, aku ada lagi satu tempat eh. Aku pun ada lagi satu tempat. So, ada orang bodoh. Orang kata dia macam dia macam. Ambil barangnya macam macam. Okay, slow. Lari sekarang, lari masuk. Kejap. Aku nak ambil barang, aku nak ambil barang. Okay. Siapa dah? Aku dah penuh. Alamak. Aduh. Kunci tak ya. Kunci cuba ambil benda tu. Okay, slow. Hi, stupid fuck. Okay. Kau tahu saya nak tutup pintu kan? Alright. Tekan je tu nanti. Jom. Josh, kau di try. Aku ambil. Okay, jom. You go first bro. Dekat sikit bro. Okay, so far. Tak ada. Tutup pintu. Nampak kau. Kau ambil lah. Hei. Nak aku buka ke tutup ni? Aku tak payah, ambil. Biar dia mati. Tutup dia mendai. Jahat tu. Disappointment is immense. No choice bro. Jahat tu. Aku ikut orang kapten. Chas. Apa? Beli shovel tak ada kan? Kau select aku. Ni. Eh, shovel tadi ada. Aku bang. Bukan yang aku punya tadi pun tinggal. Oh, tak ambil ke? Oh fuck. Tak, aku punya tinggal dia. Aku tinggalkan aku punya. Oh lo. Torchlight ni ada satu. Shovel je. Torchlight ni aku punya. Nah, ni kau punya lah ni. Tak bodoh, aku saja nak try. Tek pukul meletup boleh buat apa. Dia pusing babi 360. Insurance lagi tau sebab ni je yang clear. Beli shovel lah tak punya tu. Straight, ada item dalam building sebelah kiri tu ada item. Okay, found it. Nampak aku low, nampak aku apa tak pakai agent. Tak pakai agent nanti. Ada lampu ni. Kau pakai fire jet tau? Mana jet? Ni. Aku kat sini. Pintu di lock. Sini. Oh, korang record mana? Oh. Pintu sebelah ni. Lah. Pintu sebelah ni. Jadi aku ni aku lampu eh. Ha, tu jap. Dong kata ada item. Oh, telah kata dia. Okay, let's go. Fire jet kat atas. Okay. Sebelah kanan. Guys, nanti patah balik dekat main entrance tau. Main entrance banyak gila itu. Alright. Gigi. What the fuck, gigi. Kalau kat sini, mana kau ni sip kita? Ada member tengah tengok berita. Ya, aku tengah tengok TikTok doh. Makin dekat macam makin bunyi TV si. Ya, kita nak patah balik. Ada barang banyak ni dekat belakang. Bye bye guys. Bye. Hai. Ni hari ke berapa? Tak ingat. 5 ke?
Bunyi pun orang kata TV je. Ada dah saya pun cepat cepat. Okey. Gerak. Bye bye bitch. Kejar lah kalau berani babi. Banyak dua barang baru 2 hari. Kenapa kita kenapa letak barang susunan barang macam ni lah kat tengah-tengah dunia ni? Ha? Tak sebab anjing tu boleh masuk dalam. Oh. Macam ni dia tertutup sikit. Susah sikit lah nak masuk. Bukan intern lagi. Sebab cepat gila naik pangkat. Ah, boleh lah. Wan Sadiq is still intern. Boleh lah. Intern lagi? Habiskan ni dulu. Ijat. Bagi Ijat pegang robot tu. Robot tu kalau kau pegang kan, nanti dia ada bunyi. Wow. Bodoh ni je 140 babi. Bapa banyak item. Macam ada lagi sel. Ada ke? Ada ni. Bapa banyak bodoh. Macam tu. Letak ke Izzy. Alright. Budak. Tak sini lah, tak ada telefon buah. Sini lagi jauh kan? Tak ni tak ambil langsung bodoh. Yeah. Oh si. Masuk balik? Tak nak? Aku nak hantar, Oh okay. Kau punya orang? Kita hantar lagi. Wih. Wih apa tu? Punya robot ke? Oh yeah. Ada beehive guys. Ambil beehive squad ada. Oh kena beli dia punya kapal kita. Tali ke sini. Sini kan. Kau pergi ambil tu ke? Beehive ke? Siapa yang nak pergi ambil beehive? Barang-barang semua tinggal kan? Aku pergi ambil. Oh eh, siapa yang ambil even walkie talkie kau tinggal kan? Ada dua beehive. Tinggalkan. Aku ambil. Ijat, tutup. Ready tutup Ijat. Alright. Oh fuck, it's coming. Stop. Mana pergi semua? Ni. Dah ya? Oh. Mana dia? Oh fuck, Ijat mana? Missing those. Tak, sebab biar tu ikut bro. Korang boleh tutup pintu kan. Pergi kejar ambil satu lagi behind tadi, ada dua. Guys, tutup dengan aku. See my rank. Oi boss. Ini apa the real undercover boss eh, rupanya selama ni. Kapten kita apa sebenarnya? Employee ke? Kau kena faham, aku bully Josh. I bully the boss. Bahagian employee. Turns out I feed good info bro, what you mean? 353. Cukup kan? Cukup lebih-lebih sangat bodoh ni. Ni, robot. Boleh je. Koton dia lagi. Suka bagi benda ni. Semua apa jahat bodoh kan. Ada lagi berapa bro? Dia tak ambil lagi bodoh. Just dia marah tu tadi. Terus keluar pun tak ada. Tak ada apa, tak ada warning. Okay dah masuk lah.